Macam mana kita nak dapatkan jumlah jualan? Formula dia kalau nak dapatkan jumlah jualan ialah jualan tunai tambah dengan jualan kredit. Tu formula untuk dapatkan jumlah jualan. Okey, jualan tunai kita kena dapatkan daripada buku tunai, manakala jualan kredit kita kena dapatkan daripada akaun kawalan belum terima, AKBT. Dekat sini dia dah bagi tahu tau, jualan tunai dia adalah RM1,250. So kita just nak kena cari jualan kredit sahaja. So kalau nak cari jualan kredit, kita kena buat akaun kawalan belum terima. Pastikan ada debit, ada kredit lah. So first, kita kena masukkan baki BB dan baki HB ABT dulu. Cari baki akaun belum terima pada 1 March. 1 March ni adalah tarikh awal tempoh perakaunan. 1 March 2022. Kalau baki akaun belum terima, baki ABT pada 28 Februari 2023 ni, ini akhir tempoh perakaunan kan? So kalau 1 Mac tu dia punya baki BB dalam RM3,800. Kalau pada 28 Februari tu maksudnya baki HB lah, baki HB dia dalam RM4,200. So sekarang ni kita kena masukkan dua-dua ni, baki BB ABT. Masukkan baki BB ABT dulu dekat sebelah debit tau. Dia mesti masuk dekat debit AKBT. Dekat sini kita masukkan tarikh dia 2022 March 1. Ni kalau kertas 2 lah. Kalau kertas 1 tak payahlah kan. Masukkan RM3,800 dekat sebelah debit. And korang kena tulis baki BB. Okay, baki HB auto dia akan masuk dekat kredit lah. Tarikh dia 2023 Februari 28 RM4,200. RM4,200 tu adalah baki HB lah. Korang kena tulis kat situ baki HB. Next adalah korang kena masukkan item-item yang menyebabkan hutang ABT bertambah dan hutang ABT berkurang. Contohnya penerimaan cek daripada pelanggan sepanjang tahun. Maksudnya perniagaan tu dia terima duit daripada ABT. ABT bayar hutang dia. So kalau ABT bayar hutang, dia menyebabkan hutang ABT berkurang. Kalau hutang ABT berkurang, kita kena letak dekat kredit. Kalau item tu menyebabkan hutang ABT bertambah, letak dekat debit. Itu rule dia. Kalau ABT bayar hutang dia, perniagaan dapat duit daripada ABT kan? ABT bayar hutang dia, so menyebabkan hutang ABT berkurang, korang kena masuk dekat kredit, betul lah, dekat kredit. RM15,500 ni. Tapi korang kena tulis bank lah. Sebab dia daripada buku tunai. Sebab ini penerimaan cek, ni penerimaan tunai. Dia daripada buku tunai. That's why lah korang kena tulis bank kat sini. Dan tarikh dia akhir tempoh perakaunan lah. Sama macam kat atas tu. So tak payah buat lagi. Lepas tu apa lagi? Pulangan masuk. Okay, pulangan masuk tu pulangan jualan. Kiranya, katakanlah perniagaan tu dia jual barang dekat ABT. Lepas tu ABT pulangkan semula barang dekat perniagaan tu. So bila ABT pulangkan barang, hutang dia berkurang lah. Hutang dia berkurang, masuk dekat kredit. Tulis dekat kredit pulangan masuk RM250. Okay, next, diskaun diberi. Okay, diskaun diberi ni maksudnya perniagaan tu dia bagi diskaun dekat ABT. So bila ABT tu dapat diskaun, hutang ABT berkurang. Diskaun diberi menyebabkan hutang ABT berkurang. So kena masuk dekat kredit ABT. Diskaun diberi adalah RM310. Masukkan dekat kredit RM310. Okay. So sekarang ni semua kita dah masukkan dekat dalam akaun kawalan belum terima. So next step adalah kita kena cari jumlah debit dan juga jumlah kredit. Jumlah debit RM3,800. Jumlah kredit korang kena tambah semua ni. So kita dapat jawapan dia, jumlah kredit ialah RM20,260. Okay, korang boleh tengok kat sini eh. Jumlah debit dengan jumlah kredit tak sama. So kita kena samakan. Cara dia ambil jumlah yang lebih besar, tolak jumlah yang lebih kecil. Dapat baki dia letak dekat atas jumlah yang lebih kecil. Macam tu. Dapat dalam RM16,000. Okay, letak kat sini RM16,460. Itulah dia jualan kredit. Kita tulis jualan dia. Tarikh dia adalah 28 Februari. Tahun yang barulah 2023. Februari 28. And then yang ni kalau korang tambah, korang akan dapat jumlah yang sama macam kat sebelah kredit. Iaitu 20,000
260. And then yang baki HB ni nanti korang kena pindahkan ke sebelah debit. Jadikan dia baki BB. Baki BB iaitu March lah. March 1, 4,200. Ha, macam tu lah. Ha, so ni dia punya jualan kredit dia. Kita letak dekat jumlah jualan tadi. 16,460 kan? Okay, so kita tambahlah jualan tunai 1,250 tambah jualan kredit 1,640. So kita dapat jumlah jualan sebanyak 17,710. Jawapan dia adalah A, ayam.